Salam sejahtera, kembali lagi bersama kami di JDT Selamanya, channel yang mengupas tentang pasukan Johor Darul Takzim dan juga bola sepak di Malaysia kita. Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA Datuk Seri Muhammad Sanusi Muhammad Noor sekali lagi menegaskan mengenai penolakan pemberian kuasa penuh kepada seseorang individu di dalam sukan bola sepak. Beliau menjelaskan kenyataan tokong yang dibuat sebelum ini dibuat selepas wujud campur tangan individu tertentu dalam mengatur dan memberikan arahan kepada pasukan-pasukan lain. Beliau juga mendedahkan bahawa individu tersebut akan memberikan bonus sekiranya berjaya menewaskan pasukan Kedah Darul Aman FC KDA FC. Baru-baru ini, Safiq Ahmad mengejutkan bola sepak Malaysia apabila kembali ke pasukan Johor Darul Takzim. Walaupun tempoh pinjaman selama setahun belum berakhir, namun Johor Darul Takzim membuat keputusan memanggilnya lebih awal. Keputusan itu juga dilihat dilakukan selepas kenyataan secara terbuka Sanusi berhubung isu pengadilan dan geraran tokong yang diberikan kepada individu tertentu. Dalam pada itu, pasukan Kedah Darul Aman FC menganggap kehilangan Safiq Ahmad yang kembali semula ke kelab Johor Darul Takzim sebagai satu cabaran biasa dalam bola sepak. Kedah juga tidak mahu mengambil serius kehilangan tonggak utama Kedah itu sebagai satu isu yang besar, walaupun mengakui terkejut di saat pasukan itu mengalami masalah kepada prestasi pasukan. Mengikut klausa yang telah ditetapkan, pihak Kedah Darul Aman FC perlu menyerahkan pemain yang dipinjamkan kepada pasukan asal sebaik tamat pinjaman ataupun pada bila-bila masa sekiranya dikehendaki oleh pasukan asal. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Kedah Darul Aman FC, Kamal Idris Ali, pasukan Kedah Darul Aman FC juga sedang berusaha mencari pengganti Safiq Ahmad di posisi penyerang bagi menghadapi saingan Liga Malaysia dan Piala AFC yang dijadualkan Jun depan. Teruskan bersama kami di JDT Selamanya untuk info-info menarik mengenai pasukan Johor Darul Takzim dan juga bola sepak di Malaysia kita. Jangan lupa subscribe JDT Selamanya. Terima kasih. Bye-bye.